sa'yo, bumaa ang bibin. Pagila, abis. Pagila, abis. Polisi, thank you, and bibin. Waktu JC, nombor 14. Ya, pagi ni bangun dulu pukul 7 lah. Mandi 28, pergi training. Pukul 10, rest lah. 23 tu makan. Pukul 5, training lah. Malam pula makan, kembali tidur lah. Mereka main dengan Pulau Pinang. Tahun 2007, Presiden Pinang. Presiden Pinang lah. Beok ni banyak pemain muda. Dia senior pun kurang. Tak tahu ada mungkin dia fight lah. Presiden 27 Max B Flanker mana boleh main team besi lah. Training ni banyak beza lah daripada dengan Penang. Beok ni teruk sikit lah. Penang kurang sikit. Tak tahu lah, baru tengah, baru start mula lah. Physical, fitness, semua teruk. Semua teruk lah. Nampak tu, mereka ambil ketawa lah. Ok lah, bagi kita ni macam ketawa lah. Ada lah juga. Tak mau lah jadi macam ini kan. Kalau boleh bayar dulu bau jadi fight main kan, semangat. Ada gaji lah. Main manis lah. Manis. Dia terima gaji besar lah. Ada gaji. Dengan nama Pahit? Pahit. Banyak lah. Kawan-kawan, keluarga, member-member lah. Awet ke? Haa, awet tak nak. Ya, maintain lah. Dia macam top 5 lah, top 3 lah. 3 lah, super lah. Sama boleh. Perak pun banyak main muda. Semua boleh lah. Trophy lah. Ya, Liga Super. Ya, negaan. Tak nak lagi. Tapi akan masuk lah. Lagi. Okay. Ambil je tu kan.